Assalamualaikum, nama saya Ahmad Nur Al-Hakid bin Ahmad Zahmauri, founder AQB Resources dan anak sulung daripada 5 orang adik-beradik. Kami start daripada 2010 pada zaman saya belajar study di KKTR Rembau. Time tu saya set 4. Permulaannya ketika saya di college, lecturer-lecturer di KKTR Rembau especially memang banyak support saya. So dari situ saya dapat kembangkan idea saya. Kenapa kita perlu makan gaji sedangkan kita boleh buat perniagaan sendiri dengan idea kita. Sunnah Nabi Muhammad kata rezeki dia banyak daripada niaga. So tak semestinya kita kena makan gaji, kita kena survive. Sebab peluang tu banyak, cuma kita nak gali je. Sebab apa saya daftar syarikat SSM dengan buat bank statement awal? Supaya apabila saya keluar college, tempoh matang SSM saya dah 2 tahun. Stabil lah kita punya bank duit keluar masuk. Sebab bila saya keluar tu, dah 2 tahun. So benda tu dah tepat, dah ada. Macam saya, pada permulaan saya buat jawi. Sebab masa saya start nak buat tu, memang tak ada company-company ataupun perintah-perintah lain yang buat bertemakan jawi. So saya olah, saya menggunakan konsep tanam pokok kelapa, buah mangga. Yang which mean dia lain pada lain. Orang apa yang orang tak buat, saya buat. Kesungguhan. Kesungguhan tu menjamin kejayaan. Kesungguhan kita mencari pengalaman. Kesungguhan kita mencari ilmu yang ada kat sini. Macam mana kita nak explore, itu yang penting. Kalau kita ni ada rezeki Tuhan bagi, kita still lagi ada mak dan ayah, kita minta restu daripada diorang. Saya tak kisah orang cakap saya buat pula benda kecil pun nak kena bagi tahu ibu dan ayah. Tapi restu tu penting. Alhamdulillah, saya terima kasih kepada Mara lah. Kalau contoh tak ada Mara, memang saya tak berdiri kat sini and then tak membuka minda saya untuk kembang lagi macam ni. Okay, visi saya, apabila orang ingat AQB Resources, orang akan ingat printing baju. Sampai tu saya akan buat training tentang knowledge dalam perniagaan printing t-shirt. Saya nak membantu usahawan-usahawan baru, especially usahawan-usahawan Mara lah. Saya berharap Mara akan terus support saya untuk merealisasikan visi saya. Nama saya Ahmad Nur Al-Hakid bin Ahmad Zahmauri, founder AQB Resources. Terima kasih, Mara.